We're in Dubai! Tapi sebelum tu, kita... Kita kena pakai sunscreen! Apa ni? Sabar boleh tak? So, sini panas. 38 degrees Celsius. This is our favourite sunscreen sebab apa tahu tak korang? Sebab dia sangat-sangat... Lightweight. Yeah. I suka sebab tu. Tengok, dia tak greasy kat kulit saya. Dia tak buat nampak shiny-shiny. I pantang kalau sunscreen lepas pakai. Jangan marah, Dia ada bekal-bekal putih-putih. Dia buat kita nampak macam hantu. Dia tak ada white cast. Dan guys, dia akan hydrate kulit korang dan dia ada SPF 50 PA++++. PA tu apa? Personal assistant. Panas gila weh. It's so hot here, nak buka mata pun tak boleh. Korang tahu tak sekarang ni kita nak naik boat dekat Old Dubai. Korang kalau pakai sunscreen kena reapply every 2 hours tau. Thank you, Cos RX. Kulit kita tak sampai.